komen sikit mengenai urutan keluarga bekas Perdana Menteri yang mengatakan pembekuan akaun mereka adalah kerana tindakan balas dendam daripada kerajaan. Komen sikit. Itu nak balas dendam apa? Yang dia buat ini macam lebih daripada macam itu pun kita tak komplain. Semua kawan-kawan saya semua dihalau, tak bagi berkawan dengan saya. Pembukuan akaun mereka telah dilakukan. Tak ada komplain, kita tak komplain. Ini punya tuduhan. Apa nak tuduh? Dia boleh tuduhlah, dia salah. Kalau dia kata ini salah, you can take it to the court.